kepada semua pasukan yang telah berjaya ke tahap ini. Kalah atau menang bukan ukuran, tetapi semangat kesukanan yang kental itu yang perlu ada dalam jiwa peserta semua. Jadi dengan ini, dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan kejohanan rakyat bawah 15 tahun yang ada yang berhormat Datuk Dr. Sulaiman Haji Daud untuk tahun 2023. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Cik Nurlizah binti Noor, Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan Penerangan dan Komunikasi Negeri Johor atas kesudian untuk hadir dan merasmikan upacara penutupan rasmi kejohanan rugby 10 sepasukan bawah 15 tahun Piala Datuk Dr. Sulaiman Haji Daud peringkat kebangsaan tahun 2022-2023. Majlis diteruskan dengan upacara penyampaian hadiah kepada para pemenang kejohanan rugby bawah 15 tahun bagi tahun 2022-2023. Secara keseluruhannya, kejohanan pada tahun ini telah mempertemukan 32 pasukan daripada 13 negeri bagi kategori bawah 15 tahun dengan jumlah penglibatan seramai 672 orang yang melibatkan seramai 440 peserta, 96 orang pegawai kejohanan, 32 orang pengadil dan 64 pemandu. Pihak majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Cik Nurlizah binti Noor, Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan, Penerangan dan Komunikasi Negeri Johor, diiringi oleh Yang Berhormat Puan Fauziah binti Misri, Adun Kawasan Penawar, Yang Bersua Tuan Haji Anwar bin Sukiran, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Sekolah, Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Yang Bersua Cik Jamil Hamzah bin Sazali, Penolong Pengarah.